40-0. Mata 8 bagi Kucing. Lebih 1. Ini tengok bos-bos yang main. Itu dia siapa? Tulus suruh senyap. Kenapa orang main tenis itu indah kah? Enggak, kebelinggaan. Kamu harus support Betula. Ah, toh mati itu sudah out dah. Bosom 15. Oh. Kosong 30. Paling indah. Ada stres. Itu kata aku tu. Ah, nanti Madel. Kami dah bangun ya kemarin kami dah nak masuk kebon. Awal. Ah, Ben. Abi. Bos 40. Awak dah. Oh, 40. Ah, 5. Poin di tulu 7. Ayo deh. Yang ni sepan. Tuan agak kena berikan.
Oh, boleh. Patah aja. Oh. Payung ni kita orang pun tahu. Siapa tu yang nembak? Eh, kamera aku. Ambil video, bos. Oh. David. Oh, relax mate. Okay mate. Okay mate. Nanti John. Satu, dua. Okay mate. Oke, Wit, Jan. Buka sepak. Di. Gambar-gambar. Cimata. Oke, J. Kajah, satu, dua. Yeay! Wow. Sekali skala. Oke. Gilek, J. Oce, J. Belum. Wow. Tuh set ke berapa? Dua. Dua, oh. Okay. Oh, bawa. Okay, J. Dua. Oke. Oke, Jan. Ya. Oke, Hah? Yeah. 7 sama suka sepak. Kepala ke dalam dulu tadi ah. Oh. Bola masih dalam. Challenge depan bola ke dalam. Belum masuk lagi. Dalam ni bola. Okey, mata 7 sama. Cari. Oke, mid. Oke. Dua. J. Oke, J. Jaga. Oh. Oke, mid. Selalu masuk pun boleh. Selalu.
Ke mana ni? Apa apa. Ah! Ha! Go! Do, dua, J, wow, wow, cantik, cantik. Okay, bit. Wow, wow, wow. Jan. Jan, dua. Haji. Wow. Wow, wow, wow. Rehat. Wow, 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 wow. Bit. Oke, ya. Oh. Nice, nice. Nice, nice, nice. Oh. Oh, yeah.